breaking news, berita politik paling panas, paling kontroversi hari ini. Anwar Ibrahim smack down Muhyiddin Yassin dalam perbicaraan Mahkamah Malaysia hari ini. Untuk makluman pakcik makcik Otok Arum, perbicaraan mahkamah untuk saman fitnah yang difailkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ke atas Muhyiddin Yassin telah bermula. Hari ini 29 Ramadan 2023 sangat-sangat memalukan Muhyiddin apabila terus dapat tamparan maut dan ditelanjangkan oleh Anwar Ibrahim dalam perbicaraan mahkamah kes saman sivil berprofil tinggi. Sebentar tadi, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama peguam beliau telah menjawab balas kenyataan pembelaan Muhyiddin dalam perbicaraan mahkamah kes saman fitnah berkaitan isu Datuk Seri Anwar Ibrahim dibayar sebagai penasihat ekonomi Kerajaan Selangor. Kita memang sedia maklum, Presiden Parti Bersatu Parti Perikatan Nasional telah disaman fitnah selepas PRU15 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 buat kali pertama dalam sejarah politik Malaysia. Saman fitnah ini menjatuhkan reputasi politik Muhyiddin dan sangat-sangat memalukan Muhyiddin. Lebih dahsyat dan lebih mengerikan, Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan sangat tegas menyatakan bahawa Muhyiddin Yassin tidak ada kebebasan bersuara untuk berkempen secara fitnah dan berniat jahat untuk membangkitkan kemarahan dan kebencian rakyat pada kempen PRU15 lalu. Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan cukup-cukup bijaksana dalam perbicaraan mahkamah hari ini smackdown Muhyiddin Yassin, menyatakan bahawa terbukti Muhyiddin menyalahgunakan kebebasan bersuaranya membuat tuduhan fitnah politik jijik politik liar ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim yang tidak pernah dibayar gaji beliau sebagai penasihat ekonomi Kerajaan Negeri Selangor. Berdasarkan fakta dan bukti, Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan bahawa sewaktu kempen PRU15, grand final ucapan Muhyiddin pada kempen PRU15 lalu, terbukti Muhyiddin memfitnah Anwar Ibrahim kononnya dibayar sebanyak RM15 juta sebagai penasihat ekonomi Kerajaan Selangor. Anwar Ibrahim menegaskan Muhyiddin tidak ada kapasiti sebagai ahli parlimen untuk berkempen secara fitnah ke atas Anwar Ibrahim untuk meraih undi. Maka menjadi tanggungjawab Anwar Ibrahim untuk menegakkan kebenaran bahawa kenyataan politik palsu, kenyataan politik fitnah yang dilontarkan oleh Muhyiddin semasa kempen PRU15, malah fitnah itu diulang semasa kempen pilihan raya kecil beberapa bulan lalu. Maka Anwar Ibrahim melihat tindakan Muhyiddin adalah sengaja memfitnah Anwar Ibrahim sekalipun Anwar Ibrahim telah memberi kenyataan rasmi di parlimen beliau tidak dibayar gaji RM15 juta oleh Kerajaan Negeri Selangor sebagai penasihat ekonomi. Kerajaan Negeri Selangor baru-baru ini telah memberi klarifikasi bahawa Anwar Ibrahim tidak dibayar gaji sebagai penasihat ekonomi Kerajaan Negeri Selangor. Maka dalam perbicaraan saman fitnah hari ini sangat-sangat memalukan Muhyiddin apabila terus dikantoikan oleh Anwar Ibrahim mengamalkan budaya politik fitnah yang tidak bertamadun, yang tidak beretika sebagai seorang ahli parlimen semasa berkempen PRU15 dan semasa berkempen sewaktu pilihan raya kecil beberapa bulan lalu. Maka secara prospek,
Tak lama lagi keputusan saman fitnah Anwar Ibrahim ke atas Muhyiddin akan diumumkan oleh Mahkamah Malaysia tidak lama lagi. Dengan prosedur perbicaraan mahkamah ini, sekaligus Anwar Ibrahim mempunyai peluang keemasan, peluang besar untuk menang, mengalahkan ketua parti kaki fitnah iaitu Presiden Parti Bunga Raya Parti Perikatan Muhyiddin Yassin. Yang mampu secara mengejut hari ini kena smackdown, kena knockout oleh Anwar Ibrahim dan peguam-peguamnya dalam perbicaraan mahkamah kes saman fitnah berprofil tinggi sebentar tadi. So saya kira Muhyiddin perlu bersedia untuk minta maaf atas tuduhan-tuduhan politik fitnah liar, tuduhan politik fitnah jijik yang dilemparkan ke atas Anwar Ibrahim. Dari segi track record, memangnya Muhyiddin ini suka memfitnah Anwar Ibrahim sepanjang karier politiknya. Dan ini antara senjata yang digunakan oleh Muhyiddin, oleh Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai untuk memburuk-burukkan Anwar Ibrahim. Saya kira adalah keputusan yang sangat-sangat tepat. Anwar Ibrahim mengheret Muhyiddin Yassin dalam perbicaraan mahkamah hari ini atas saman fitnah berprofil tinggi, kerana ini akan menjadi pengajaran kepada Muhyiddin untuk berhenti membuli dan memfitnah Anwar Ibrahim dalam kempen-kempen politik yang seterusnya bagi tahun 2023. So, checkmate and game over 100 kali. Muhyiddin yang confirm kalah dalam saman fitnah berprofil tinggi, kerana hari ini sudah bermula perbicaraan mahkamah kes saman berprofil tinggi yang difailkan oleh Perdana Menteri ke-10 Malaysia ke atas Presiden Parti Bunga Raya, Presiden Parti Perikatan, Presiden Parti Kaki Fitnah yang ditelanjangkan dan dibogelkan dalam Mahkamah Malaysia hari ini. Tabik Spring Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 yang berjaya menelanjangkan dan membogelkan Muhyiddin Yassin mengamalkan budaya politik fitnah di hadapan hakim yang arif lagi bijaksana. Jika Muhyiddin kalah dalam saman fitnah ini, saya jangkakan jutaan-jutaan ringgit perlu dibayar sebagai ganti rugi, kerana ialah mulut Muhyiddin ini boleh diibaratkan senjata makan tuan. Suka betul memfitnah, maka badan binasa. Muhyiddin dihambat dengan kes-kes mahkamah yang sangat banyak. Ini antara kes mahkamah berprofil tinggi yang memalukan Muhyiddin Yassin, memalukan Parti Bersatu dan Parti Perikatan. Dalam keadaan Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat pengumuman mengejutkan hari ini, buat hari raya terbuka di negeri Kelantan, Terengganu dan Kedah, tiga negeri pemerintahan kerajaan PAS, kerajaan Perikatan. Ini adalah tanda-tanda kiamat besar, balak besar diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Muhyiddin kalah saman fitnah ini, Parti Bersatu, Parti Perikatan, Parti Lebai boleh kalah teruk dalam pilihan raya negeri di Selangor, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Kedah, Terengganu dan Kelantan. Anwar Ibrahim sudah mengisytiharkan perang besar, menjalankan kempen-kempen pilihan raya negeri dengan memulakan langkah kanan. Buat kali pertama, Anwar Ibrahim menerobos kubu kuat Parti Lebai, Parti Perikatan di Kedah, Kelantan dan Terengganu dengan cara yang cukup genius. Buat open house Hari Raya Aidilfitri bagi meraih undi dan sokongan daripada rakyat Kedah, Terengganu dan Kelantan. So, are you ready untuk kalah pilihan raya negeri ini? Muhyiddin, Adi Bawang, Parti Lebai, Parti Perikatan, Parti Bunga Raya yang terkejut Anwar Ibrahim smackdown Muhyiddin dalam Mahkamah Malaysia hari ini. Malah Anwar Ibrahim buat pengumuman tergempar, buat open house Hari Raya Aidilfitri di negeri pemerintahan PAS,
pemerintahan Kerajaan Perikatan di Kedah, Terengganu dan Kelantan. Maka dengan berita panas, berita meletup ini, ini adalah signal politik daripada Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan yang boleh menang besar di Kedah, Terengganu, Kelantan, Selangor, Pulau Pinang dan Negeri Sembilan jika Muhyiddin kalah dalam perbicaraan mahkamah kes saman fitnah yang difailkan oleh Anwar Ibrahim. Jika Anwar Ibrahim berjaya menyambut Hari Raya Aidilfitri secara besar-besaran di tiga negeri pembangkang pemerintahan PAS di Kedah, Kelantan dan Terengganu. Checkmate dan masuk perangkap 100 kali. Muhyiddin, Hadi Bawang, Parti Bunga Raya, Parti Lebai, Parti Perikatan yang semakin takut kalah pilihan raya negeri kerana Anwar Ibrahim dijangkakan menang saman fitnah lawan Muhyiddin. Dan Anwar Ibrahim mengisytiharkan sambutan hari raya yang sangat meriah, open house Kerajaan Persekutuan di negeri-negeri pembangkang yang diperintah oleh PAS dan Perikatan Nasional di Kelantan, Terengganu dan Kedah hari ini. Game is over. Abah Dajjal kaki fitnah, Parti Perikatan, Parti Lebai, Parti Bunga Raya kaki fitnah yang bakal hancur oleh Anwar Ibrahim dalam mahkamah dan pilihan raya negeri pada bulan Jun ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian. Terima kasih.